السلام عليكم سما عيني تلاتة العديوني ينتو بان تينو اح تينو مدى معنوم تانتو لاتوي تانتو معنوم معنوم تانتو بل سبل فاية تانتو لاتين تين سبل هالي سبل نينو سبل راجي سبل سبل هالي سبل هالي Okay. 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 Bismillah. Oke, itu pasti hai aduh yang rotot tuh ada anak Aquí, otro tercera y la paz, otro doctor, otro tú, ok, segundo, ampe, se ada, patu, oka, oka, itu, ok, tu la bit del congo. Yang jatuh bawah capas kepala panjang ok, tadi pintu galak ok, pintu galak pintu galak ok, ofong, pintu galak. Okey, terluka. Tak ada siapa-siapa. Okey, sekarang itu dia ular solai. Awal balu. Okey, sebelum yang lu ada unduh lu ok terus sama dengan mana lepas tu dengan wujud tadi lepas tu mana balik di kaca balik dan pintu terokak
Yes. Terus. Jadi. Assalamualaikum. Datang sana. Patu assalamualaikum datang sana. Batun ya tu orang orang sang. Batu terula, ula lu. Okay. Di satu pintu. Okay. Ua pintu. Okay. Itu utama ide. Betul ni lah. Masuk dengan ini pun mak. Okay. Jadi terus. Terus. Jadi cepat. Ya. Yes. Betul. Ya, sama. Sama umat besar. Itu cuma dun. Jadi tu bersuplai, lai, tu bersih. Oh, ini nanti ada omen yang saya nak. Okay, itu cuma omen yang saya nak. Dan ini last habis. Kocok mana? Kocok ni kocok. Kocok ya. Okay. Pasti di sini. Okay. Terus. Wah, dapat putih jalan kaki. Jumpa lah, sebelah dengan saya. Okay, enjoy, ada, bye bye, ciao.